أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم يا فتاح، اللهم يا عليم، اللهم يا خبير، اللهم يا مبدئ، اللهم يا معيد، اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وافتح علينا حكمتك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada hari ke-28 daripada Ramadan tahun ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa merahmati, memberkati dan menganugerahkan kepada kita nikmat-nikmat yang bermanfaat untuk dunia dan akhirat kita, insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, sebagaimana saya katakan tadi, kita akan fokus kepada melanjutkan tadabbur daripada ayat-ayat yang kita baca hari itu, yang mana kita tak sempat mentadabburinya, baru sempat membaca dan menterjemahkan serta mentafsirkannya. Yang mana kita akan fokus daripada ayat 66 sampai ayat 69. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita baca dahulu ini tuan-puan untuk kita dapatkan sedikit berkah dan pahala daripada membacanya, ya. Baik, sila tuan-puan baca dan lihat kembali ayat-ayat tersebut, ayat 66 sampai ayat 69. Dan baca sendiri di rumah masing-masing, ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين، ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا، إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Sadaqallahul azim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang.
Dan sungguh pada binatang ternak terdapat pelajaran bagi kamu. Kami memberi minuman dari apa yang ada dalam perutnya, berupa susu murni antara kotoran dan darah, yang mudah ditelan bagi orang yang meminumnya. Dan dari buah kurma dan anggur kamu membuat minuman yang memabukkan dan rezeki yang baik. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang mengerti. Dan Tuhanmu mengilhamkan kepada lebah, buatlah sarang di gunung ganang, di pohon-pohon kayu, dan di tempat-tempat yang dibuat manusia. Kemudian makanlah dari segala macam buah-buahan, lalu tempuhlah jalan untukmu yang telah dimudahkan bagimu. Dari perut lebah itu keluar minuman madu yang bermacam-macam warnanya. Di dalamnya terdapat obat yang menyembuhkan bagi manusia. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang berfikir. Maha benar Allah terhadap firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita sudah mentafsirkan ayat ini, maka saya akan fokus kepada iaitu tadabbur ayat ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada pertemuan yang lepas dalam tadabbur ayat yang ke-65 kita menjelaskan bahawasanya sebagai mukmin yang mendapat panduan dan bimbingan daripada Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW, kita akan sentiasa memberi manfaat kepada orang-orang di sekeliling kita, kepada masyarakat, bahkan kepada umat manusia, tidak kira siapa pun. Seperti air yang mana dia mengalir dan memberi manfaat kepada tempat tanah mana yang dia lalui. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita perlu memberi manfaat kehidupan. Kalau boleh hati yang dah mati dengan ada kita berdamping dengannya, hati itu boleh hidup semula. Orang yang dahulunya jauh daripada Allah, kalau kita dekat dengan dia, maka kita dapat mempengaruhinya. Dalam arti kata di sini tuan-puan, seorang mukmin adalah influencer. Dia yang mempengaruhi. Dia bukan yang dipengaruhi. Kita inspire people. Kita yang memberi inspirasi kepada orang sekeliling kita untuk melakukan perubahan. Inilah mukmin yang benar apabila betul-betul mengikut Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka Allah Subhanahu wa taala mengajak kita pada ayat selanjutnya adalah untuk menghayati kehidupan binatang ternak. Binatang ternak kita kata sebelum itu ada unta, ada lembu, ada kambing, dan lain-lain yang mungkin tak disebutkan di dalam Al-Quran. Dan secara asasnya setiap binatang terdapat pelajaran-pelajaran yang berharga untuk diri kita dalam kehidupan mengharungi pancaroba kehidupan ini, dan juga adalah untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah Subhanahu wa taala dikenal melalui dua perkara. Pertama adalah melalui Asma'uhul Husna. Kita dapat kenal Allah melalui nama-namanya yang indah. Maka saya sangat galakkan tuan-puan dan kasih sekalian untuk membaca Asma'ul Husna dan menghayati nama-nama yang terkandung di dalamnya. Dahulu saya pernah mengajarkan iaitu perbincangan Asma'ul Husna ini dan kaitannya dengan kehidupan kita. Dan kita dapat mengenal Allah melalui ayat-ayatnya. Ayat Allah ada dua. Satu adalah ayat Quraniyah, ayat Al-Quran yang kita baca. Dan ada yang kedua adalah ayat Kauniyah nama dia.
Ayat kauniyah ini adalah ayat yang terbentang di alam, yang dia tersirat. Dan kita perlu memikirkan, mentadaburi, menghayati untuk kita dapat tangkap pelajaran berharga untuk diri kita sebagai individu, ya, dan juga adalah untuk diri kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, Allah mengajak kita melalui ayat ini untuk mengambil pelajaran. Dan Allah kata, "Wa inna lakum fil an'ami la'ibratan." Di sini ada dua penegasan yang Allah datangkan, huruf penegasan atau namakan huruf taukid. Apakah dia? Itu inna. Kemudian lam pada la'ibrah itu. Sesungguhnya pada binatang ternak itu terdapat ibrah, pelajaran berharga, pelajaran yang bernilai. Dan ibrah ini dari segi tafsir kalau kita nampak adalah dia nakirah, dari dia general. Arti kata, tuan-puan dan kasih sekalian, akan selalu terbongkar pelajaran demi pelajaran yang boleh kita dapatkan. Mungkin kawan ketika melihat haiwan tertentu, dia dapatkan pelajaran dengan bentuk seperti ini. Kita lihat dan perhatikan pula, kita dapat yang lain pula. Maka dia berbagai macam pelajaran yang kita boleh dapat daripada haiwan-haiwan ini. Sayang kita manusia ini tidak cuba memperhatikan itu. Kita hanya melihat haiwan ternak ni, tuan-puan, ketika kita nak makan dia saja, kan? Makan tu pun tak tengok je, Tengok-tengok kalau dah ada masuk mulut, tak perhati lagi dah, kan? Tapi tuan-puan dan kasih sekalian, kita perlu melihat binatang ternak untuk kita jadikan sumber pelajaran hidup kita. Inspirasi untuk kita mengharungi kehidupan ini dan juga untuk mengenal Allah terutamanya. Kita akan dapat pelajaran berharga daripada haiwan-haiwan tersebut. Haiwan ternak, tuan-puan dan kawan, di antara keistimewaan yang boleh kita ambil pengajaran hidup kita adalah iaitu haiwan ternak ini, kalau kita sudah bela dia, kita dah bagi makan dia, maka dia akan tunduk patuh pada kita, ikut kita. So, saudara fillah yang kasih sekalian, mukmin yang tahu bahawasanya hidupnya ini dianugerahkan oleh Allah pelbagai nikmat, pelbagai manfaat dan kebaikan di dunia ini, dah tahu nikmat itu daripada Allah Subhanahu wa taala, dia tirulah sikap haiwan-haiwan ternak ini, berkhidmatlah untuk Allah. Jadikan semua yang kita lakukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Maka unta ketika dah dibagi makan, minum, tuan-puan, kita bawa dia untuk mengangkat barang, maka dia berjalan. Mengangkat kita sendiri sekali dengan barang tu, dia pun bawa. Allah dah bagi nikmat pada kita, ketika Allah suruh kita untuk menunaikan salat, kita buat tak? Maka ulama suka mengaitkan haiwan ini dengan ketaatan. Sedar dia dapat nikmat, dapat manfaat, dapat makanan daripada tuan dia, maka dia akan berkhidmat untuk tuan dia tu. Kalau kerbau menaikkan ataupun lembu, tuan-puan dan puan, apabila tuan-puan dah selalu bagi makan minum pada dia, tuan-puan suruh dia membaja, atau buat kerja di sawah padi, tuan-puan, dia buat. Sebab dia tahu ini tuan saya, dia kata. Dia tunduk patuh. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengisyaratkan lagi pada pelajaran lain yang secara khusus Allah sebutkan tentang binatang ternak ini. Banyak lagi pelajaran sebenarnya. Yang saya sebutkan tadi itu, ketundukan dan kepatuhan itu adalah salah satu di antaranya. Dan secara khusus Allah sebutkan di sini tentang manfaat daripada binatang ternak. Apa dia, tuan-puan? Nusqikum mimma fi butunihi min baini farthin wa dam. من بين فرث ودم لبنا خالصا للشاربين
khalisan sa'igan lisyaribin. Itu dia mengeluarkan, memberi minum kepada haiwan, memberi minum kepada manusia daripada apa? Susu-susu. Susu tersebut keluar daripada apa? Daripada darah dan kotoran. Berada di antara darah dan kotoran. Dikeluarkan susu yang bersih, suci dan berkhasiat. Dalamnya ada cukup kalori dan ada cukup vitamin, kan? Dan kita tahu adalah minuman terbaik adalah susu. Tapi ingat, susu fresh tahu. Susu betul-betul daripada perut lembu ke, unta ke, kan? Kambing ke. Yang kita ambil daripada itu memang terbaik. Tak ada apa minuman. Sehingga Rasulullah SAW di antara minuman yang dia suka apa itu? Susu. Tapi dia keluar daripada antara kotoran dan darah yang kita kata ia adalah dua perkara yang najis sebenarnya. Darah najis, kotoran pun najis. Pelajaran dia, tuan-puan dikasih sekalian, mukmin itu, tadabbur kita terhadapnya adalah mukmin itu, tuan-puan, sentiasa memberi manfaat, menghasilkan sesuatu. Ini yang kita namakan produktif. Menghasilkan sesuatu, dan ketika berada di antara dua kotoran tadi tersebut, tuan-puan, maknanya ketika walaupun dia berada dalam situasi yang kalau orang anggap situasi tersebut tidak akan mungkin menghasilkan sesuatu. Kalau ada orang pada situasi tersebut mungkin akan hanya duduk diam saja. Sebab dia rasa tak mungkin. Tetapi tuan-puan, mukmin yang benar dalam situasi bagaimanapun juga dia akan menghasilkan sesuatu, dan hasilnya itu bermanfaat. Dan kalau boleh kita, tuan-puan, umpamakan situasi tersebut adalah dia berada dalam situasi susah. Mungkin dalam masa yang sama, tuan-puan, adalah miskin. Dah susah, miskin, tak ada apa-apa, kan? Atau mungkin sakit pula tu. Tapi tuan-puan dikasih sekalian, dia masih lagi produktif. So, mukmin ini di mana pun dia dicampakkan, tuan-puan, di mana pun dia diletakkan, dia akan sentiasa memberi manfaat. Ini yang kita maksudkan pada sebelumnya, mukmin itu sentiasa memberi manfaat. Maka jangan berhenti daripada memberi manfaat. Cari sesuatu yang boleh memberi manfaat kepada diri kita, kepada orang-orang sekeliling kita. InsyaAllah kita akan sentiasa Allah Subhanahu Wa Taala angkat darjat kita. Jadi binatang ternak ini mengeluarkan susu. Manfaat itu bagaimana sifatnya? Maka manfaat yang betul adalah iaitu khalisan. Manfaat yang murni. Maksud di sini, tuan-puan, iaitu ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Khalisan, itu adalah ikhlas. Maka kita ada sebutkan 5 kategori amal terbaik pada semalam. Siapa ingat lagi, tuan-puan? Satu adalah ikhlas. Itu syarat pertama. Yang kedua pada itu berdasarkan ilmu. Yang ketiga apa? Istiqamah. Yang keempat apa? Paling banyak manfaat. Yang kelima apa itu? Paling mencabar kalau boleh. Mencabar nafsu kita, berat bagi kita, maka kita cuba buat juga. Itu adalah amal yang terbaik. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, khalisan. Jadi manfaat yang dikeluarkan tersebut adalah khalis, murni. Orang akan terasa betul, bergunalah apa yang dibuat oleh dia ni. Orang nampak manfaat tersebut. Kemudian tuan-puan yang kasih sekalian, di antara sifat lagi manfaat yang diberikan oleh orang beriman ini adalah sa'iran. Sa'iran itu adalah mudah ditelan. Hati kata adalah di sini, tuan-puan, mudah untuk dipraktiskan, mudah untuk diamalkan.
Kalau dia memberi idea ataupun nasihat, nasihat yang mudah untuk diamalkan, mudah untuk dipraktiskan, sehingga orang terasa, Masya Allah, apa yang dia cakap tu betul lah. Saya praktis terasa betul kesannya. Alhamdulillah ya Allah. So, produktif tuan-puan. Jadi, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka Allah ingatkan, ambil pelajaran daripada haiwan ternak ini, binatang ternak ini. Itu apa? Ketaatannya yang baik kepada tuannya, kepada majikannya. Kita pun demikian. Sebagai orang mukmin, kita menunjukkan taat yang murni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dalam masa yang sama adalah ketaatan itu membuahkan manfaat. Ada orang kadang-kadang tuan-puan, solat bagus, solat banyak, kan? Mengaji banyak, tapi untuk diri dia saja. Sebagai mukmin yang produktif tuan-puan, dia tak boleh itu saja. Dia kalau boleh memberi manfaat kepada orang lain. Yang memberi manfaat ini maka bergandalah tuan-puan. Mengalami multiply manfaat dan pahala yang dia akan dapat. Ini dia. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka cubalah kita untuk menjadi seperti yang disebutkan oleh Allah dalam ayat ini. Selanjutnya tuan-puan dikasihi sekalian, jadi mukmin yang kita boleh petik daripada sebab mukmin itu adalah taat, dalam masa yang sama dia memberi manfaat. Walaupun dalam situasi susah, dalam situasi berat, dia masih lagi memberi manfaat. Ini dia mukmin. Selanjutnya Allah Subhanahu Wa Taala mengajak kita juga untuk menghayati dan mengambil pelajaran, mentadabburi tanda-tanda kebesaran Allah pada iaitu buah-buahan. Khususnya adalah buah kurma dan buah anggur. Ini merupakan buah yang banyak dijumpai di tanah Arab. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, buah kurma dan anggur ini dia boleh memberi dua. Ada dua kesan. Pertama adalah memabukkan. Yang kedua adalah rezeki yang baik. Apa pelajaran kita dapat di sini tuan-puan kasih sekalian? Setiap yang Allah bagi kepada kita, dia sentiasa umpama pedang yang ada dua mata. Satu boleh kita bawa kepada yang haram. Satu lagi adalah boleh kita bawa kepada yang halal. Maka kurma, anggur, sesuatu yang baik, sesuatu yang halal, kan? Sesuatu yang bermanfaat. Tetapi walaupun dia itu bermanfaat, boleh saja disalahgunakan. Ditambah ragi pada kurma dan anggur tersebut, dia jadi arak. Memabukkan. Memabukkan. Kalau dah memabukkan, menghilangkan akal fikiran. Bahkan orang tak sedar apa yang berlaku di sekeliling dia. Dan ini bukan sifat orang beriman. Maka oleh itu tuan-puan dan kasih sekalian, Allah haramkan kepada umat Islam arak. Sebab apa? Menghilangkan akal. Dan Allah Subhanahu Wa Taala sangat mendorong kita untuk menggunakan akal kita sepanjang masa dalam apapun situasi, sehingga bermanfaat untuk kita. Dalam arti kata tuan-puan dan kasih sekalian, kita mesti memilih yang membawa kepada manfaat, yang akan kita ada rezeki. Jadi anggur dan kurma boleh membawa kepada yang haram, boleh membawa kepada rezeki yang baik. Seperti itu juga nikmat yang Allah bagi kepada kita. Gaji yang kita dapat ujung bulan, kan? Halal.
Dan kalau kita nak dengan gaji itu, boleh kita dapat rezeki yang lain. Arti kata kalau kita infakkan di jalan Allah, kita dapat pahala. Kalau kita laburkan kepada benda yang halal, maka kita akan bertambah rezeki kita. Tambah income kita. Tapi banyak manusia menyalahgunakan rezeki yang Allah bagi untuk apa dia? Untuk sesuatu yang haram. Kalau Allah sebutkan di awal dulu, sakaran dulu yang boleh memabukkan. Arti kata, boleh menyebabkan manusia lupa Allah Subhanahu. Dengan rezeki itu sebenarnya boleh mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi dalam masa yang sama boleh saja menjadikan kita lupa Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi orang beriman, tuan-tuan dan kasih sekalian, dia akan pastikan. Sebenarnya kita bincangkan dulu rezeki yang dia dapat untuk menambah kedekatannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk menambah darjatnya makin tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Saudara fillah yang kasih sekalian, saya ucapkan selamat bergabung kepada yang baru, ya, Anti Latifah Nur Khalid. Ya. Tuan-tuan dan kasih sekalian. Jadi oleh itu, ini dia. Mukmin yang betul, mukmin yang baik adalah mengambil pelajaran daripada anggur dan kurma ini, iaitu rezeki yang halal perlu digunakan kepada perkara yang halal juga. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bahwasanya inna fi dzalika laayatan liqaumi ya'qilun. Itu ada tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang berfikir. So, gunakan akal. Ini adalah berfikir, sebenarnya gunakan akal. Ya'qilun daripada akal. Gunakan akal kita. Jangan kita selewengkan nikmat yang Allah dah bagi. Gunakan betul-betul dengan baik. Ya? Jangan kita sia-siakan. Kalau boleh setiap rezeki yang kita dapat tersebut, memastikan naik darjat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dapat habuan akhirat dia. Ya? Maka apabila dapat rezeki, hidupkan anak-anak, keluarga dahulu, ya kan? Beri nafkah. Suami yang menafkahi anak isteri dia, itu adalah sedekah paling besar. Kadang-kadang orang lupa, tuan-puan, dia belanja orang luar, anak-anak dia tak makan, tak minum, ya kan? Itu salah. Sebenarnya pahala lebih besar lagi adalah apabila kita menggunakan nafkah, menggunakan harta yang kita dapat, rezeki yang kita dapat untuk menghidupkan anak-anak kita. Dan dalam masa yang sama, kalau ada lagi lebih, kita kongsi, kita bagi ke orang lain. Tak boleh kita pergi kepada orang yang memerlukannya. Ya? Baik, saudara fillah ni kasih sekalian. Jadi gunakan. Kemudian tuan-puan dikasih sekalian, pada ayat yang ke 67, ya, Allah Subhanahu Wa Taala mengajak kita juga untuk menghayati dan mentadaburi pada satu makhluknya yang istimewa ni. Ya, dia adalah makhluk Allah yang istimewa, yang mana dengan nama haiwan inilah ataupun binatang inilah, makhluk dia inilah dinamakan surah ini, iaitu An-Nahl. Ya? An-Nahl. Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bahawasanya wa auha rabbuka ilan nahli. Allah mewahyukan, Allah memberi ilham kepada lebah. Dan tuan-puan dikasih sekalian, tuan-puan perlu garis bawahi, iaitu auha tersebut. Ingat, Allah tak sebut pada binatang lain menggunakan perkataan auha, tapi kepada lebah secara khusus Allah keluarkan perkataan auha, ya. Walaupun sebenarnya pada makhluk lain pun ada juga, ya, Allah beri. Maka ilham di sini adalah ilham fitri, nama dia. Ilham fitri, secara fitrah memang Allah bagi. Ya, sehingga haiwan-haiwan ini dapat menjalankan kehidupannya. Ya. Dapat makan dan minum, ya. Ini adalah ilham. So, tuan-puan dikasih sekalian, ingat, manusia, terutamanya orang beriman, merasakan
bahawa dia sentiasa mendapat ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan manusia memang Allah bagi wahyu. Wahyu itu dalam bentuk apa dia? Al-Quran. Dalam bentuk kitab-kitab yang diturunkan sebelum ini. Dalam masa yang sama kadang-kadang Allah datangkan fikiran-fikiran, idea-idea yang bermanfaat untuk mereka. Yang kita kata sebelum ni, dalam kesimpulan Allah bagi hidayah kepada kita, petunjuk kepada kita. Ingat ni, guna betul-betul petunjuk itu. Dan lebah di antara makhluk Allah yang betul-betul mengguna petunjuk Allah tersebut. Maka mukmin yang produktif adalah mukmin yang betul-betul menggunakan wahyu Allah ini. Apa yang Allah dah tunjukkan kepadanya. Hidayah yang Allah dah sampaikan kepadanya. Guna betul-betul. Nah, siapa ingat lagi berapa jenis tools of hidayah? Kita dah sebut sebelum ni. Ada hidayah fitrah. Ada hidayah hawas. Ada hidayah akal. Ada hidayah din. Ya, 4. Maka 4 hidayah ini guna elok-elok. Sebagaimana lebah gunakan dengan sebaik mungkin hidayah-hidayah tersebut. Ya? Maka hidayah ataupun wahyu Allah itu apabila kita gunakan, kesannya pertama adalah, ya, apa dia tuan-puan, iaitu anittakhidhi minal jibali buyuta. Yang mana kepada lebah, dia dapat memilih tempat tinggal yang sesuai. Lebah, tuan-puan dikasihi sekalian, di antara makhluk Allah yang senang berpindah-pindah. Ya kan? Mungkin dia awalnya ada di atas pokok. Dia boleh je pindah pergi ke bumbung rumah orang, ya kan? Mungkin boleh pindah, tuan-puan dikasihi sekalian, ke gua, ya kan? Ada kat sana. So, tuan-puan dikasihi sekalian, mukmin yang baik, tuan-puan, sebenarnya adalah mukmin yang pandai memilih tempat dia berada. Tempat dia hidup. Dan sebenarnya nanti Allah Subhanahu Wa Taala membimbing kita untuk dapat memilih tempat yang sesuai untuk kita. Kalau benar kita ikut wahyu Allah Subhanahu Wa Taala, ikut bimbingan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan bagi kita semacam ilham. Kadang-kadang satu tempat tersebut, tuan-puan, memang tak bagus untuk kita. Dan Allah dah tunjukkan macam-macam perkara yang menyebabkan kita sebenarnya, ya, aku kena pindahlah. Aku kena pindahlah. Tapi kadang-kadang, tuan-puan, kita ni, macam mana? Kita ini, tuan-puan kasih sekalian, dia apa? Istilah dia, tuan-puan, dilamun memori, ya kan? Memori silam. Terkenang, ini tempat yang penuh dengan kenangan. Saya tak boleh pergi mana-mana lah. Ya. Aku akan tetap di sini. Walaupun secara asal tempat tersebut sudah tidak produktif bagi dia. Tidak menjadikan dia sebagai orang yang lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak menjadikan dia lebih baik dalam kehidupannya itu. Tidak menjadikan dia lebih bahagia. Tapi dia tetap, ya, tinggal di tempat itu. Kak Syarifah, lebah cari nektar bunga, lalat cari kotoran. Nanti saya akan cerita tu. Saya cerita sekarang dulu berdasarkan kepada ayat je dulu. Apa yang kita boleh dapat daripada ayat ni? Banyak pelajaran. Nanti saya akan sebut 40 pelajaran daripada lebah ini. Cuma saya akan cerita dulu based on ayat Quran dulu yang kita baca. Ya? So, jadi lebah ketika memanfaatkan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala, di antara yang terkesan daripadanya adalah iaitu dia dapat memilih tempat yang sesuai. Walaupun terpaksa pindah-pindah. Ya, Kak Nuliza, ya, pindah seperti Rasulullah SAW berhijrah Mekah ke Madinah. Ya, betul. Tuan-puan dikasihi sekalian, ada masanya kita perlu berhijrah, kita perlu meninggalkan sesuatu. Dan Allah Subhanahu Wa Taala bagi pilihan pada kita. Ardullahi wasi'ah.
Maka berhijrahlah. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran adalah, bumi Allah itu luas. Maka engkau berhijrah ke mana pun juga. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian. Ya. Kita ni tuan-tuan yang kasih sekalian suka kadang-kadang bangga kan. Aku ni orang ini. Kalau kita orang Malaysia kan, bangga Malaysia. Sebenarnya tuan-tuan yang kasih sekalian, kesimpulannya sebenarnya ya. Kita ni orang dunia ni. Kita pergilah merata tuan-tuan. Kita terbuka pergi mana pun juga. Kalau tuan-tuan faham ni seorang mukmin ni tak taksub pada negeri tau. Tak maaf Dia tak taksub pada negeri. Tak fanatik pada negeri. Dan ingat kita diajarkan untuk apa itu? Perkauman kan. Ya. Taksub negeri Tuan-tuan dikasih sekalian, Allah Subhanahu wa taala menjadikan bumi ini adalah untuk kita orang beriman sebenarnya. Ada dalam Al-Quran Allah sebutkan. Bumi ini diwariskan untuk orang-orang yang beriman. Maka dengan demikian tuan-puan dikasih sekalian, cari tempat yang mana kita boleh living better tuan-puan. Tak kisah. Maka kita jumpa kadang-kadang tuan-puan dan kasih sekalian, orang-orang yang hebat di satu negeri, kebanyakan mereka inilah perantau. Orang-orang yang berhijrah, orang-orang yang berpindah dari satu tempat. Dan tuan-puan tahu kenapa Amerika jadi hebat, tuan-puan, di antaranya adalah dia menerima otak-otak cerdik orang-orang pandai dari merata dunia. Dia ambil. Nak jadi warga negara saya, boleh. Tapi dengan syarat awak cerdik dulu. Pandai. Mana yang ambil tu dia pilih tu. Awak bangunlah ni. Seperti dibuat oleh Kanada juga sekarang ni kan. Pada asasnya seorang mukmin seperti itu. Dia boleh berpindah-pindah dari satu tempat ke tempat yang lain asalkan di sana dia boleh produktif. Dia boleh menghasilkan sesuatu. Hasil apa dia? Manfaat. Kalau di tempat itu aku terasa lebih bermanfaat, maka aku pergi. Tak kisah aku jauh daripada kampung halaman pun. Kita kan hanya beberapa kilometer je daripada kampung halaman tu dah sedih dah kan. Apalagi zaman PKP ni kan. Tak boleh balik kampung kan. PM dah kata kan. Tak boleh balik kampung ni kata. Sedih bukan main. Maka didendangkan lagu raya dengan titisan air mata. Tuan-tuan perempuan kan, saya dah booking tiket saya 19 hari bulan balik kampung kan. Paksa cancel. Nak macam mana kan? Bukan rezeki kita beraya di kampung kita. Kita terima takdir ketentuan tersebut dengan hati lapang dan berbahagialah dimanapun kita berada. Jangan hadkan kebahagiaan kita itu di tempat tertentu, dalam keadaan tertentu, tuan-tuan. Bahagia di mana? Di antara hikmah kata sebahagian penulis, tuan-tuan, yang kita dapat daripada binatang ternak, tuan-tuan, dia bahagia dengan hari itu. Binatang ternak merasa bahawasanya hari dia tu hari itulah, besok dia tak risaukan sangat. Kita orang manusia tuan-puan dok fikir macam mana besok, sehingga gara-gara dok fikir tentang besok, tuan-puan, yang hari ini kita gundah gelana, kita rasa tertekan. Ini kita manusia. Dan kita membawa beban berat masa depan itu ke hari ini, sehingga kita tak boleh buat apa-apa lagi dah. Apa jadi besok dia, macam mana kalau dah macam ini macam tu. Dah tuan-tuan perempuan yang kasih Allah dah atur semua dah. Dia tahu apa yang terbaik, tuan-tuan. Risau. Gunakan hari ini untuk kebahagiaan. Kawan kampung saya cakap, tuan-puan, today is present, tuan-puan. Today is present. Present apa artinya? Gift, kan? Hadiah. So, be happy. Gembira dengan hari ini. Dengan apa yang kita ada.
Dengan kegembiraan kita yang ada hari ini tuan-puan, insya-Allah kita akan lebih mudah untuk menikmati dan mengatur apa yang akan kita buat pada hari esok. Jangan kita dirundung sedih tuan-puan. Ya. So oleh itu saudara fillah ni kasih sekalian, kita perlu menikmati kehidupan di manapun kita berada. Dan kita tak terkilan itu. Kita akan, sebab yang prinsip kita adalah kita boleh produktif. Kalau di tempat itu aku lebih lagi dapat berzikir, ingat Allah Subhanahu Wa Taala, solat aku makin terjaga dan terpelihara, kan? Iman saya makin kuat tuan-puan. Tapi insya-Allah saya akan pilih itu, ya. Kak Adalina, yesterday is gone, tomorrow is not guaranteed, today is what we have now. Yes, betul. Ya, apa yang kita ada hari ini, nikmati, syukur alhamdulillah dengan apa ada. Esok itu kita tak tahu lagi. Dan yang pasti Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita rezeki yang patut kita dapat untuk esok tu. Dia dah tentukan dah. Kecuali kita matilah. Besok kamu mati, memang tak adalah rezeki kita. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, belajar daripada binatang. Allah suruh kita aja. Kita belajar daripadanya. So, insya-Allah, tuan-puan yang dikasihi sekalian, kita tak jadi masalah di mana kita berada. Dan kalau tuan-puan nampak, Rasulullah SAW pernah berkata, saya sayang Mekah. Tapi saya lebih sayangkan Madinah. Mekah adalah kampung halaman dia. Ketika dia berjaya menaklukkan kota Mekah, tuan-puan dan kasih sekalian, dia nak duduk lama. Tetapi dia fikir, Madinah adalah lebih sesuai bagi dia. Maka dia pergi Madinah balik. Dan meninggal di mana tuan-puan? Madinah. Dan ketahuilah tuan-puan, makin jauh tempat meninggal tuan-puan dari tempat tuan-puan dilahirkan, jauh lebih baik, kata ulama. Sebab apa? Di alam barzakh nanti, kalau tuan-puan di antara orang yang baik, kan, maka pintu syurga itu akan dinampak tuan-tuan seluas dari mana tuan-puan hidup, melahir sampai meninggal tersebut. Kubur tuan-puan dilapangkan. Masya Allah. Nak ke tak? Kita tak, kan? Saya kalau mati, tolong kuburkan di kampung juga. Saya nak duduk di sebelah mak ayah saya. Baguslah tuan-puan. Tapi kalau memang takdir kita meninggal kat kampung, kan? Tapi kalau memang takdir kita meninggal jauh, seperti kita ulama kita kat sini, Ustaz Harundin, kan? Dr. Harundin meninggal dekat Francisco, kan? Dia kata, jangan bawa balik. Aku nak tanam di sana juga. Dia wasiat pada anak dia, kan? Macam itulah tuan-puan dan sekalian. Maka Allah luaskan baginya kuburannya tu. Seluas-luasnya. Kalau dia orang beriman, tapi orang kafir tuan-puan, tak berlaku hal itu. Baik. So saudara fillah ni kasih sekalian. Jadi pelajaran yang kita boleh ambil daripada ayat ini adalah, iaitu apabila kita dapat mengikuti wahyu Allah yang telah dianugerahkan kepada kita, iaitu Al-Quran, nanti Allah akan bantu kita, bimbing kita untuk memilih tempat kita hidup, tempat tinggal kita. Yang kesimpulannya, tempat tinggal yang baik itu adalah menjadikan kita lebih produktif dan lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kak Nakiah, suami saya lahir di US, kubur di Malaysia. Masya Allah, Kak Nakiah. Masya Allah. Maknanya, jauh mata memandang tu. Masya Allah. Itulah nikmat yang Allah bagi. Mudah-mudahan Allah bagi dia di kalangan orang-orang yang saleh dan mendapatkan syurganya nanti, insya-Allah. Alhamdulillah, amin amin ya rabbal alamin. Baik, tuan-puan dikasihi sekalian, di antara yang kita boleh ambil pelajaran lagi adalah apabila kita mengikuti wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan menjadi kesannya pada diri kita adalah kita dapat memilih makanan yang
baik untuk diri kita. Kalau tadi tempat tinggal ya, tempat tinggal yang baik. Kemudian apa lagi? Makanan yang baik. Ya? Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Thumma kuli min kulli thamarat. Kemudian makanlah daripada buah-buahan. Ya, makanan yang baik. Nah, macam yang dikongsi oleh Kak Sharifah Fatmah tadi adalah iaitu lebah makan nektar. Nektar bunga, saripati bunga yang nantinya menghasilkan madu yang bermanfaat. Sebagaimana juga adalah ketika dia berpindah dari satu bunga ke bunga yang lain dan dia apa? Memindahkan bunga jantan dengan mengawinkan bunga jantan dengan bunga betina. Pokok jantan dengan pokok betina. Maka berhasillah nanti berbuah. Jadi orang yang beriman, tuan-puan dan kisah sekalian, pergi satu tempat, tuan-puan, dia perbaiki tempat tersebut, dia jadikan tempat tersebut produktif. Tempat itu jadi produktif. Sebagaimana untuk diri dia pun ada menghasilkan sesuatu. Itulah jadi madu. Ada juga lagi satu propolis, ya kan? Masya Allah. Ini diri orang yang beriman, tuan-puan. Diri orang yang beriman, dia makan yang betul. Di tempat yang makan itu pun dia mendatangkan manfaat, tuan-puan. Dia bawa ke rumah dia. Apa maknanya, tuan-puan? Di tempat dia bekerja, dia memberikan manfaat. Dia balik ke rumah, dia pun memberi manfaat. Dia menghasilkan yang baik untuk anak-anak dia, ahli keluarga dia. Maka mukmin yang baik tadi, mukmin yang produktif yang kita cakap tadi adalah mukmin yang menjaga makanannya. Dia memang pilih-pilih. Ya kan, tengok makanan ini bermanfaat atau tidak. Seperti mana tuan-puan dan kasih sekalian, lebah memilih-milih makanannya. Ya. Dan sebagaimana disebutkan juga oleh Kak Sharifah Fatmah tadi adalah dia berbeza dengan lalat. Lalat dia pergi yang kotor-kotor. Dan Rasulullah SAW kata itu bukan perumpamaan orang beriman. Perumpamaan orang beriman adalah seperti lebah. Yang mana dia pergi tempat yang bersih. Nanti di antara keistimewaan, lebah boleh kita bincang, dia bersih, tuan-puan. Maka mukmin yang betul adalah dia orang pembersih. Ya. Cuma kita nak fokus dulu pada ayat ini, bahawasanya adalah dia jaga makanan. Sebab menjaga makanan ini kunci kepada kebersihan yang lain. Dan ketahuilah tuan-puan, tempat tuan-puan tinggal itu mempengaruhi pada tuan-puan mencari rezeki nanti. Mencari makanan untuk diri tuan-puan dan anak keluarga tuan-puan. Maka pilih tempat dulu. Maka Nabi SAW pernah menyebutkan tuan-puan yang di antara asbab kebahagiaan salah satunya adalah rumah. Ya, tempat kita tinggal. Jiran kita berada. Itu mempengaruhi kita. Maka carilah jiran yang baik. Yang mana tempat tersebut tentulah baik. Saya bersyukur tuan-puan dan kisah sekalian. Datang ke KL tuan-puan, duduk dekat Taman Tun. Saya terus terang tuan-puan rasa berkah duduk Taman Tun. Nampak? Sebab saya duduk di sana awalnya mengajar di sekolah tahfiz. Lepas tu tuan-puan dan kisah sekalian, lepas mengajar tuan-puan mengajar keluar pula. Tempat pertama saya mengajar di luar adalah Masjid Ghufran pinggir Taman Tun. Pengurus dia adalah Haja Basyah. Terima kasih Haja Basyah. Tuan-puan kasih sekalian. Dari Taman Tun jugalah tuan-puan kasih sekalian saya berkahwin orang Taman Tun. Dapat anak, kan? Keluarga dari Taman Tun. Berkah Taman Tun bagi saya. Alhamdulillah Taman Tun bagi saya memang tempat yang membantu saya untuk lebih baik. Kemudian saya pindah ke Mutiara Damansara. Mutiara Damansara, alhamdulillah, sama dengan nama dia tuan-puan, Mutiara, tuan, permata. Saya dapatkan perkara-perkara yang baik. Saya buka tempat pengajian kat sini yang orang belajar. Ya. Alhamdulillah. Jadi punca kepada keberkatan yang lain pula. InsyaAllah tak lama lagi tuan-puan saya pindah ke Singapura. Tempat saya
Dan saya akan buka tahfiz kat sana, ya. Dan mudah-mudahan ini menjadi sumber keberkahan hidup kita, hidup saya nanti dengan anak-anak keluarga, ya. Yang kita nak cari apa? Iaitu bagaimana kita lebih baik di tempat itu, ya. Dan menyebabkan kita akan mendapatkan rezeki yang lebih baik lagi nanti. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, saya nak sambung sikit lagi sebelum kita ini. Dan di antara kesan apabila, ingat tuan-puan, bermula daripada auha tadi itu, daripada wahyu. Apabila kita dekat dengan wahyu Allah, iaitu Al-Quran, kita akan terpandu untuk memilih tempat tinggal, memilih kerjaya yang akan kita lakukan, yang mana itu akan menentukan apa yang akan kita suap dalam mulut kita dan mulut anak-anak kita, ya. Selanjutnya tuan-puan dikasih sekalian, apabila kita ikut hidayah tuan-puan, kita akan tempuh jalan yang mudah nanti. Maka ayat Allah tersebut mengatakan fasluki subula rabbiki dhulula. Ya. Apabila kita ikut wahyu tuan-puan, jalan kita dimudahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketahuilah tuan-puan dikasih sekalian, apabila sesuatu itu memang rezeki tuan-puan dikasih sekalian yang baik untuk tuan-puan, biasanya di awalnya memang agak susah, tapi lepas tu dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dijadikan mudah. Dan ketahuilah mana yang mudah tersebut, itulah yang Allah inginkan. Kepada lebah, Allah Subhanahu Wa Taala suruh lebah untuk tempuh jalan yang mudah. Ketahuilah tuan-puan, kita pun dalam kehidupan ini buat kerja yang mudah bagi kita, membantu kita lebih selesa, ya. Yang buat kita susah pula, pilih yang mudah. Tapi jangan pula tuan-puan memudah-mudahkan, ya. Walaupun mudah, kadang-kadang dia ada kesusahan dia juga. Tak ada yang full mudah dalam kehidupan dunia kita ni, tak ada. Mesti pada awalnya akan susah. Tetapi ketahuilah, kalau memang itu jalan yang betul, nanti kita akan jadi mudah nanti. Oh, mudah bagaimana? Dijumpakan dengan orang yang boleh menolong kita. Pada awal memang susah kan, tapi ada jumpa orang ni. Ada pula benda ni. Oh, begini pula. Allah, jadilah jalan senang jadi dia. Seperti itulah perjalanan hidup orang beriman, tuan-puan. Dia tidak akan sampai berada pada kesusahan betul-betul. Umi apa dia kata ni? Umi Fauzia. Ustaz kata Hafiz Singapura itu mesti ada program untuk warga emas. Yang bermalam, ya. Masya Allah. Umi, boleh kita buat awal-awal dulu untuk warga emas. Sebab tempat saya itu lapang untuk boleh duduk. Tapi itulah, mudah-mudahan nanti kita cuba program. Tengok, bagus juga buat yang berat pada nafsu. Ya, betul. Tuan-puan dan saudara sekalian, biasanya pada awalnya berat bagi nafsu kita untuk buat tu. Sebab kita dah selesa dengan, kita ni cenderung tuan-puan dan saudara sekalian mengambil perkara yang mudah bagi nafsu je. Tapi kita tak fikir dia mudah ke depan dia. Nafsu ni tuan-puan, dia mudah untuk saat tu, tetapi susah ke depan dia. Kan? Itu nafsu. Mudah sekarang, tapi ke depan dia susah. Yang kita maksudkan di sini tuan-puan dan saudara, yang sekarang ini mungkin agak susah begitu, tapi ke depan dia akan membantu kita untuk kepada kemudahan. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini dia. Pilih jalan yang membantu kita mudah untuk ke depannya. Fasluki subula rabbiki dhulula. Dan secara asasnya tuan-puan, dengan Allah terutamanya, dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita perlu tempuh jalan yang mudah. Bagi tuan-puan yang kasih sekalian, untuk mudah dekat dengan Allah adalah melalui solat. Tuan-puan solat. Tuan-puan jaga solat tuan-puan yang kasih. Ustaz, saya ni tak ada duit, tak ada kekayaan macam orang lain yang boleh derma sana, derma sini. So apa? Tuan-puan ada masa untuk solat. Tuan-puan ada lidah dan hati untuk berzikir. Berzikir pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi tuan-puan dikasih sekalian, yang mudah bagi tuan-puan adalah memang harta. Nak mengajar, Ustaz, bergetar kaki saya, Ustaz.
Tak mampu saya, ya kan? Tak apalah, bagi yang mampu untuk mengajar tersebut. Ya? Kadang-kadang tuan-puan, orang yang buat cerita dia, tuan-puan, dia katakan, saya tak berani nak jumpa orang-orang ni, tapi saya bagi duit. Dia jadi apa dia tu, mastermind di belakang dia. Buat ni, pergi sana pergi sini, ya kan? Ya. So, tuan-puan dikasih sekalian, oleh itu pilih jalan yang mudah untuk masa depan kita. Ya. Secara asasnya Allah akan bantu kita untuk dapat yang mudah tu. Ada jalan yang akan ditunjukkan oleh Allah. Kalau betul niat kita, betul hasrat kita nak meraih keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah tunjukkan jalan tu. Ya. Bantu. Ya. Allah jumpakan kita dengan orang-orang, kadang-kadang salah satu dijumpakan dengan orang-orang yang membuat perkara yang susah dan berat bagi kita pada awal tersebut. Ternyata dengan ada orang ni mudah jadi dia. Ketahuilah, orang itu orang yang dihantar oleh Allah untuk menyempurnakan misi kita. Menyempurnakan perkara baik yang kita lakukan. Baik, tuan-tuan dikasih sekalian. Tak habis lagi kita. Dan masa dah habis, tuan-tuan. Ya, dan saya ada 40 pelajaran lagi saya. Okey. Mengapa Rabbuki? Kak Nakia. Okey, bagus. Tuan-puan dan kasih sekalian, ayat ini ditujukan kepada ratu lebah. Kita tahu bahawasanya lebah, pemimpin dia adalah betina. Maka dalam bahasa Arab, ka untuk lelaki, ki untuk perempuan. Dan itu bermula dari awal ayat. Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhi. Perkataan ittakhidhi itu ada ya di belakang tersebut. Itu menunjukkan mu'annath juga. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala mengarahkan suruhan itu pertama adalah kepada ratu lebah itu. Ratu lebah inilah yang akan mengepalai lebah-lebah yang lain supaya mengikut. Ya? Mengikut. Ini dia. Nanti ada pelajarannya lagi, tuan-puan dan kita akan bincang tentang ketaatan lebah kepada ratu tadi. Ya? InsyaAllah perbincangan yang menarik sebenarnya. Tapi kita ada masa besok. Ya, dan kalau ada 2 hari lagi ya. Mudah-mudahan sempat ya. Hari ni ada 28. Kalau 30 hari maknanya 29 30 ya. Mudah-mudahan. Saya besok masih lagi akan membincangkan An-Nahl ini, tentang lebah ini, karena memang tuan-puan dan kasih sekalian, ia mengandungi pelajaran berharga untuk membantu kita mengenal siapa mukmin yang baik itu sebenarnya. Siapa mukmin yang diinginkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, semoga bermanfaat perkongsian kita kali ini, dan yang mana kita mampu untuk buat dan laksanakan, kita cubalah mulai untuk buatnya. Ya, jangan tunda-tunda. Dan di antara sifat orang mukmin adalah menyegerakan kebaikan. Ya, dan jangan sampai kebaikan kita itu ditunda menyebabkan syaitan masuk, lalu kita menjadi ragu untuk melakukannya. Ya. Terima kasih kepada semua yang sudi bergabung dalam majlis ilmu kita ini, dan saya berharap tuan-puan dapat manfaat daripada perkongsian ini, insya-Allah. Baik, Kak Nakiah Ladue, adakah Kak boleh faham apa yang saya kongsikan? Ya, kenapa dia muannas ya? Sebab ditujukan kepada apa itu? Queen, kepada lebah itu. Baik, setakat itu dulu. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri, pada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Alhamdulillah hari ini kita dapat online 92 orang di akhir ni. Dan Kak Tasnim sama-sama Kak Ya wa iyaki. Kak Nakia faham. Alhamdulillah. Terima kasih. Baik, insya-Allah tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, jika tidak ada halangan, kita akan bersama kembali besok menyambung perbincangan kita tentang lebah ini, insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat fastaghfiru
innahu huwal ghafurur rahim. Kak Rahimah, terima kasih sama-sama Kak ya. Kak Elia, Tuan Haji juga, Tuan Haji Yaakob Kak Tasmiati, Kak Nur Aini terima kasih. Kak Khatijah ya. Kak Nurziah juga, Kak Zainiyah, Kak Joriah Afwan Kak ya. Terima kasih juga kakak saya. Alhamdulillah. Kak Asma Umar, InsyaAllah syukur dapat bergabung pada hari ini Ustaz. Terima kasih Kak ya. Kak Nurini Syahidin juga. Interesting. Alhamdulillah Kak Rubiah, sama-sama kirim salam Kak Tuan Haji Razak. Kak Sharifah Fatmah juga. Kak Salma jazakumullah khairan kathiran. Juga Kak Wan, Kak Ropiah juga Kak Raja Saidatul Akma. Kirim salam Kak Abang ya. Kak Kalsum juga. Terima kasih sama-sama. Kak Sa'i, Alhamdulillah. Kak Rosilah juga, Alhamdulillah. Kak Haja Basyah sama-sama aja. Kak Raja Fatmah jazakillah khairan kathiran. Jumpa lagi insyaAllah pada pertemuan akan datang. Kak Jasmine, terima kasih Kak ya. Alhamdulillah kita dapat bersama-sama pagi ini. Kak Norehan juga, sama-sama Kak ya. Kak Norehan datang kelas tadabbur pagi ke hari Ahad? Iya Kak, tak silap saya. InsyaAllah kita jumpa lagi. Dan setakat itu, dan saya tutup dengan tasbih kafarah dan surat al-asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kirim salam ke abang Kak Norehan InsyaAllah Kak Raja Saidatul Akma juga Mudah-mudahan kita jumpa lagi besok insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.